Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada gamers-gamers di luar sana, especially gamers-gamers Malaysia. Hari ini aku nak ajar korang cara untuk install game atau software-software yang tak masuk Malaysia dekat Android ataupun dekat PC. Jom kita tengok. Fandikun. Macam biasa, kalau kita tak tahu apa-apa, apa yang memula kita buat? Betul, kita buka Google. Okay, bila korang dah buka Google, search BlueStacks. Kalau korang tak tahu, BlueStacks ni salah satu software yang korang boleh guna untuk emulate Android. So, apa-apa game Android korang boleh main kat PC guna emulator ni. Lepas tu, pergi dekat webpage BlueStacks ni, tekan butang download BlueStacks. Tu bila dah download, install je macam biasa. Okey, lepas habis install, korang buka BlueStack yang baru lepas install tadi. Okey, bila dah buka BlueStack, mula-mula sekali korang buka browser. Pergi ke Google dan search APK Pure. Tekan link ke page apkpure.com. Dekat page APK Pure ni, scroll ke bawah dan cari butang download. Lepas tu korang akan nampak butang download untuk version yang paling latest lah untuk APK ni. Lepas tu download je. Korang akan nampak dia akan tanya bawah ni. Tekan je download. Lepas habis download, tekan je butang open bawah ni. Tekan butang install belah bawah kanan tu. Lepas install, tekan butang open. Lepas tu allow access. Yang ni daripada BlueStacks eh. Okey, bila dah buka APK Pure, search je apa-apa game atau software yang tak ada dalam Play Store Malaysia ataupun Play Store korang lah. Contohnya kita search Dissidia Opera Omnia. Okey. Ada jumpa dekat APK Pure ni. Kalau korang search game ni dekat Play Store Malaysia, memang tak ada. Dan tengok version paling latest dia, version 1.17. Ini Ogos 26, memang betul-betul 3 hari lepas. So, install je. Okay, bila dah habis download, dia akan tanya nak install ke tak. Install. Lepas install, tekan butang open. Dah boleh main macam biasa. So tak kisahlah apa-apa game atau software, install je pakai APK. Kenapa aku recommend APK Pure? Bila software atau game tu ada update baru, korang nak kena download balik APK tu dekat website. Tapi kalau korang install APK Pure, memang dia akan bagi tahu ada update. Update je kat situ. Senang. Ha, macam itulah cara nak install game atau software yang tak ada dalam Play Store Malaysia ataupun Play Store korang lah. Tak kisahlah Indonesia ke, Singapura ke, Jepun punya game ke, kalau korang nak install, download je APK dia. Korang boleh buka channel page aku kalau korang nak tengok video-video playthrough ataupun guide ke, tutorial ke untuk game-game mobile ataupun PC. Game PSP pun ada. Dekat situ aku banyak main game Monster Hunter, Dragon Ball, tak pun Dissidia Opera Omnia ni lah. Jangan lupa untuk like, subscribe dan tekan butang loceng di sebelah butang subscribe tu. Terima kasih kerana menonton. Bye bye.